Salam sejahtera Malaysia. Berita hari ini, info khas untuk keluarga Malaysia, bantuan-bantuan kerajaan di seluruh Malaysia, di seluruh negeri. Bantuan BKM, kategori yang layak terima bayaran tambahan BKM RM500. Terkini, untuk makluman umum, bantuan keluarga Malaysia atau lebih dikenali sebagai BKM 2022 adalah merupakan salah satu bantuan yang berbentuk kewangan yang sudah diperkenalkan dan diberikan oleh kerajaan yang lebih mensasarkan kepada keluarga Malaysia golongan B40 yang memerlukan bagi membantu meringankan beban perbelanjaan pada tahun 2022. Menerusi bantuan BKM, bantuan keluarga Malaysia, kerajaan telah bersetuju untuk memberikan bantuan tambahan sebanyak RM500 kepada penerima yang layak. Di halaman bawah telah disediakan maklumat penuh berkenaan bantuan tambahan BKM RM500. Bantuan tambahan kepada yang terlepas pandang. Terdapat bayaran tambahan BKM sebanyak RM500. Sekiranya anda penerima BKM, anda boleh semak status untuk ketahui jika anda layak untuk menerima bayaran tambahan ini. Merupakan penerima BKM kategori isi rumah yang berstatus warga emas adalah syarat kelayakan untuk terima bantuan bayaran tambahan BKM ini, dan juga merupakan penerima BKM kategori isi rumah yang berstatus ibu ataupun bapa tunggal yang mempunyai tanggungan anak dan menepati syarat yang ditetapkan. Bantuan-bantuan kerajaan di seluruh Malaysia, di seluruh negeri. Bantuan BKM, kategori yang layak terima bayaran tambahan BKM RM500. Terkini, untuk makluman umum, bantuan keluarga Malaysia atau lebih dikenali sebagai BKM 2022 adalah merupakan salah satu bantuan yang berbentuk kewangan yang sudah diperkenalkan dan diberikan oleh kerajaan yang lebih mensasarkan kepada keluarga Malaysia golongan B40 yang memerlukan bagi membantu meringankan beban perbelanjaan pada tahun 2022. Menerusi bantuan BKM, bantuan keluarga Malaysia, kerajaan telah bersetuju untuk memberikan bantuan tambahan sebanyak RM500 kepada penerima yang layak. Di halaman bawah telah disediakan maklumat penuh berkenaan bantuan tambahan BKM RM500. Bantuan tambahan kepada yang terlepas pandang. Terdapat bayaran tambahan BKM sebanyak RM500. Sekiranya anda penerima BKM, anda boleh semak status untuk ketahui jika anda layak untuk menerima bayaran tambahan ini. Merupakan penerima BKM kategori isi rumah yang berstatus warga emas adalah syarat kelayakan untuk terima bantuan bayaran tambahan BKM ini, dan juga merupakan penerima BKM kategori isi rumah yang berstatus ibu ataupun bapa tunggal yang mempunyai tanggungan anak dan menepati syarat yang ditetapkan.